Ibu Timur ya? Tadi. Ah, boleh? Ya, yeah. Silakan Ibu Timur. Terima kasih ya, Yang Berhormat Beliau, terima kasih ya, Datuk Yang Dipertua. Saya nak dapatkan pandangan daripada Yang Berhormat Ketua Pembangkang berkenaan dengan isu AIS yang telah pun dipanggilkan tadi. Kita sekian maklum bahawa pada tahun 2015, kerajaan yang lama telah pun menggunakan, mengarahkan LTAT untuk menggunakan wang rakyat sebanyak 555 juta ringgit untuk membeli balik 47 kamera operasi yang telah pun dibina oleh dua syarikat konsesi pada masa itu bernama ATES dan juga Peta Tegap Sendirian Berhad. Apakah pandangan nombor satu, kenapa 47 biji kamera operasi itu boleh diambil alih dengan sejumlah 555 juta ringgit? Yang kedua, AIS yang hendak dilaksanakan oleh Kementerian Pengangkutan pada hari ini, kita menitik beratkan bahawa kesemua kompaun yang telah pun dikutip akan masuk ke dalam dana negara. Pada dulunya tidak di bawah kontrak, RM150 akan diberi kepada syarikat konsesi. Sama ada itu menguntungkan kerajaan ataupun merugikan kerajaan. Minta pandangan. Ya, Berhormat. Maklumat lengkap tersebut tentu ada pada Yang Berhormat Menteri. Jadi biar dia lah yang menjawab persoalan ini. Boleh jawab tak? Nah, sebab saya jika bukan, tak boleh jawab, YB Berk. Mintalah Perdana Menteri pada masa itu. Saya tidak ada untuk menjawab. YB. Kamu yang jawab, Menteri Yang Berhormat Berk. Ha. Boleh dah jawab. Saya nak tambahkan pandangan. Itu maklumat lengkap yang telah pun saya beri. Maklumat yang telah pun saya ajukan kepada rakan saya Yang Berhormat Berk. Patutlah jawab. Masa itu Yang Berhormat Berk di dalam kerajaan kan? Bekas Perdana Menteri duduk di sebelah Yang Berhormat Berk kan? Bolehlah minta pandangan, bolehlah jawab. Yang Berhormat Berk. Ha. Saya... Yang Berhormat Berk. YB Berk. Kejadianlah, tunggu kalau kita jadi kajian, kita jawab. Yang Berhormat Berk. Perkara ini berlaku pada tahun 2015. Yang mana Yang Berhormat Berk masih kerajaan. Okey. Silalah beri pandangan. Janganlah asyik mengutuk saja. Saya dah beritahu. Sekarang kerajaan baru ini membuat keputusan yang memihak kepada rakyat demi kepentingan rakyat. Dan bukan seperti kerajaan lama. Hanya untuk syarikat-syarikat lain saja. Ya. Yang Berhormat Berk. Berk. Biar... Tak saya habis. Kamu pintu dulu. Tulu pun tanya. Adakah diberi kepada syarikat swasta untuk yang baru ni? Adakah kerajaan yang meneruskan AIS ini? Kalau kerajaan, berapa bajetnya? Saya takkan boleh tanya kerana saya bukan menteri. Jadi tentulah perlu kita rujuk kepada Yang Berhormat Menteri yang akan jawab. Apalah, tak boleh jawab. Duduklah. Masa sudah habis. Boleh saya, alah, awak pun duduklah. Ya, silakan. Hey. Dah, saya habis. Saya keluar. Ini tentang AIS. Bayar besar silakan. Apa? Nanti ada berhuang. Tentang AIS. Soalan diajukan kepada Yang Berhormat Berk. Biar bayar besar jadi ketua pembangkang, saya tanya sekali lagi. Apa besarlah ketua pembangkang pula? Eh, you faham tak, rules? Faham. YB Berk, ini tentang AIS. Ada Pontian. Bayar besar, sila duduk. Sila duduk. Apa yang tak faham saya? Bayar besar yang tak faham saya. Sila duduk. Ya, silakan. Gulungkan. Tak faham, boleh saya...